Isu banjir kilat di mahkota akan diselesaikan dengan cara baik dengan pihak berkepentingan. Calon BN Syed Hussein Syed Abdullah berkata pihaknya akan turun padang berbincang dalam usaha menyelesaikan isu berkenaan. Umum maklum di Keluang ini, sebelum ini ada banyak kawasan yang banjir. Tetapi hasil daripada bantuan daripada kerajaan negeri dan kerajaan pusat telah menyelesaikan beberapa tempat bagi mengurangkan permasalahan banjir ini. Kerana perkara ini, kita perlu bertanya kepada pihak agensi yang mempunyai kepakaran. Macam kalau kita nak cakap ni, kalau kita kata boleh, tapi kita perlu tanya juga JKR, kita tanya JPS bagi mendapatkan pandangan daripada mereka, terutamanya daripada Majlis Perbandaran itu sendiri. Terdahulu, isu banjir kilat yang sering melanda penduduk sekitar Taman Ilham menjejaskan 300 orang serta kerosakan harta benda. Ia dipercayai berpunca daripada longkang yang tidak mampu menampung jumlah air mengalir dari tali air yang deras.